kawan-kawan semua, jumpa lagi dalam channel Fakih Half Time. Hari ni Fakih nak makan kek Mama masak bakery. Okey. Nama kek ni ialah kek Red Velvet Full Nutella. Coklat ni Nutella, yang warna putih tepi ni ialah cream cheese. Yang bawah sekali ni ialah red velvet. Okey, jom kita cuba sedap ke tak. Okey, kita tengok macam sedap je. Memang Fai tahu, Fai tengok pun Fai dah tahu. Betul tu. Okey, jom kita tengok. Okey, sekarang ni Fakihah dah potong kek. Fai dengan Fakihah nak cuba. Best tak kek ni? Okey, best. Okey, jom kita try rasa best ke tak? Okey. Fai try dulu. Setiap hari. Bye. Jumpa lagi. Cakap kek kedua. Okey, kek yang kedua. Kek combo lagi dahsyat. Mama Sok Bakery. Okey, kat sini kita nak cocok ni. Okey, cocok. Okey, mula-mula okey, haula dulu. Okey, ni red velvet. Nampak? Okey, kat mana? Kita cocok kat sini red velvet. Okey, red velvet. Fai pula nak pilih mana? Ni ke? Okey, Fai pilih pecan butterscotch. Apa ni? Pecan butter toy. Kita nak ambil ni DFCC no cheese. Tak ada cheese. Dia tak ada cheese. Dia kat sini. Okay. DFCC no cheese. Ni. Okay, nama dia Pandan Gula Melaka. Baik. Pandan Muka Melaka. Gula. Pandan Gula Melaka. Ni pandan. Pandan Gula. Gula Melaka. Okey, ni dia. Okey, letak sini. Letak mana? Sini. Okey. Sekarang ni kek semua dah siap. Ini red velvet. Tahu? Tahu. Ni pula DFCC no cheese. Tak, dia tak ada cheese. Yang ni pula pecan butterscotch. Okey. Yang ni pula pandan gula Melaka. Okey, sekarang ni kita nak potong pula. Yeay. Okay, ni pisau. Ni pisau. Okey, jadi kita potong sama-sama. Masuk itu. Yep. Okey, sekarang ni kita dah potong kek. Sekarang ni Fakih nak makan pula. Yeay. Fakih nak makan yang mana? Wow.
Ayo kita makan sama-sama. Kamu makna sepenin oke. Sedapnya. Kejap, I try. Aduh. Apa gila tadi? Sedap. Sedap. Makan dulu. Jangan makan coklat dia je. Dan kena rasa semua kek. Sedap. Dia rasa sedap. Sebab red velvet Okay.